Pembinaan projek sungai buatan manusia yang hebat di Libya telah mengubah kehidupan penduduk negara itu dalam pelbagai cara. Libya merupakan sebuah negara padang pasir, jadi isu air tawar sentiasa menjadi masalah utama negara tersebut. Great Man-Made River (GMR) ialah rangkaian saluran paip dan saluran air bawah tanah yang luas dibina untuk membawa air tawar berkualiti tinggi dari bawah tanah jauh ke Sahara ke pantai Libya. Ia dibina untuk kegunaan domestik, pertanian dan industri. GMR telah digambarkan sebagai projek pengairan terbesar di dunia. Sejak 1991, projek itu telah membekalkan pengairan dan air minuman yang sangat diperlukan ke bandar-bandar dan kawasan pertanian di utara Libya, yang mana sebelum ini penduduk-penduduk di kawasan itu bergantung kepada loji penyah garaman dan akuifer tanda hujan yang semakin berkurangan berhampiran pantai. Libya adalah salah satu negara yang paling cerah dan kering di dunia. Berdasarkan data, kurang daripada 5% daripada kawasan di negara ini menerima hujan yang mencukupi untuk pertanian. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana Great Man-Made River atau dikenali juga sebagai GMR dibina di kawasan padang pasir Sahara. Teruskan menonton. Dengan keluasan kira-kira 1.7 juta kilometer persegi, Libya adalah negara ke-17 terbesar di dunia. Terletak di Afrika Utara, Libya adalah rumah kepada kira-kira 6.8 juta orang. Ibu kota bagi Libya iaitu Tripoli dianggarkan menempatkan hampir 1.3 juta daripada mereka. Sekitar 40% penduduk tinggal di 3 bandar terbesar di negara ini iaitu Tripoli, Benghazi dan Misrata. Walaupun fakta bahawa populasi Libya telah berkembang dengan stabil, kadar kesuburan di negara itu dilihat semakin menurun. Bahasa Arab adalah bahasa rasmi yang digunakan di Libya, manakala bahasa Itali dan Inggeris adalah antara bahasa yang dituturkan dan difahami di Libya, terutamanya di bandar-bandar besar. Islam adalah agama utama di negara ini dan ia membentuk 97% daripada pegangan agama orang ramai. Libya adalah negara yang mempunyai rizab minyak terbesar di Afrika, sekaligus menjadikan sektor minyak antara yang paling berjaya di benua itu. Sektor minyak menyumbang 80% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK negara dan 97% daripada ekspor negara itu. Salah satu rakan kongsi ekspor terpenting Libya ialah Itali. Pembinaan Great Man-Made River (GMR). Air pertama kali ditemui di kawasan Al-Kufrah di gurun tenggara Libya pada tahun 1950-an semasa penerokaan penggerudian untuk minyak. Analisis seterusnya menunjukkan bahawa penemuan ini adalah sebahagian daripada Nubian Sandstone Aquifer System, iaitu sebuah tanggungan besar air fosil yang berusia antara 10,000 hingga 1 juta tahun. Air itu ialah air yang telah meresap ke dalam batu pasir semasa wilayah Sahara menikmati iklim yang sederhana dan sebelum Sahara menikmati zaman ais yang tak akhir. Pada mulanya, kerajaan Libya merancang untuk menubuhkan projek pertanian berskala besar di padang pasir di mana air ditemui, tetapi rancangan telah diubah pada awal 1980-an dan reka bentuk telah disediakan untuk rangkaian besar saluran paip ke pantai. Beberapa pegawai kerajaan Libya yang terlibat dengan projek itu mendakwa bahawa mereka telah menemui satu takungan bawah tanah dengan saiz yang sangat besar, dikatakan mampu membekalkan air untuk penduduk Libya selama beribu-ribu tahun. Namun, ada pihak yang menyangkal dakwaan tersebut dan menganggap ia berbentuk hiperbola kerana GMR mungkin tidak mampu bertahan untuk tempoh masa yang begitu lama. GMR 1. Great Man-Made River Authority ditubuhkan pada tahun 1983 oleh kerajaan untuk menguruskan projek itu dan menganugerahkan kontrak untuk pembinaan fasa pertama yang dikenali sebagai GMR1 atau fasa 1. Beratus-ratus telaga air telah digerudi di 2 ladang iaitu di Tazirbu dan Sarir, di mana air dipam naik dari kedalaman kira-kira 500 meter. Dari Sarir, air dari kedua-dua ladang dipam ke bawah tanah melalui saluran paip berkembar ke takungan penampung di Ajad Bia yang menerima air pertamanya pada tahun 1989. Dari sana, air disalurkan ke dua arah, ke barat iaitu ke bandar Pantai Sur dan utara iaitu ke Benghazi. Projek yang siap fasa 1 ini telah disambut secara rasmi di Benghazi pada tahun 1991. GMR1 mampu mengangkut 2 juta meter padu air setiap hari melalui kira-kira 1,600 km saluran paip berkembar antara ladang telaga di selatan dan bandar destinasi di utara. Namun begitu, tidak kesemua jumlah air ini digunakan secara harian. GMR2. Sistem kedua iaitu GMR2 atau fasa 2 terletak di barat Libya. GMR2 mula membekalkan air ke ibu negara Libya, Tripoli
dengan air minuman pada tahun 1996. GMR-2 menimba air dari 3 ladang perigi di wilayah Jabal Al-Hasawinah. Dari Kash Al-Shuarif, satu saluran paip mengepam air ke Tarhunah di kawasan dataran tinggi Nafusah, dari mana ia mengalir secara graviti ke dataran Al-Jifarah. Satu lagi saluran paip pergi ke utara dan timur ke pantai, di mana ia membelok ke barat dan membekalkan air ke bandar seperti Misurata dan Al-Qums sebelum berakhir di Tripoli. Kapasiti reka bentuk sistem bagi GMR-2 ialah 2.5 juta meter padu air sehari, walaupun hanya sebahagian kecil daripada itu diperlukan untuk air minuman. GMR-3 disiapkan pada tahun 2009. GMR-3 atau fasa 3 dibahagikan kepada dua bahagian dan menambah sejumlah 1,200 km saluran paip. Bahagian pertama berfungsi sebagai pengembangan GMR-1 dan menambah 700 km saluran paip dan stesen pam baru untuk meningkatkan jumlah kapasiti bekalan harian sistem sedia ada kepada 3.68 juta meter padu. Bahagian kedua menyediakan lagi 138,000 meter padu sehari ke Tobruk dari telaga di Oasis Al-Jakbut dan memerlukan pembinaan takungan di selatan bandar dan 500 km lagi saluran paip. Fasa tambahan. Projek ini juga merangkumi dua fasa tambahan iaitu GMR-4 dan GMR-5 yang termasuk lanjutan sistem GMR-1 ke arah selatan iaitu ke ladang perigi di wilayah Al-Kufrah, saluran paip dari telaga berhampiran Gadames di Gurun Barat ke bandar pantai Al-Zawiyah dan Zuwarah, barat Tripoli, dan saluran paip yang menghubungkan sistem GMR-1 dan GMR-2. Jumlah kapasiti GMR dengan semua fasa dibina ialah kira-kira 6.5 juta meter padu air sehari. Rangkaian lengkap akan merangkumi kira-kira 4,000 km saluran paip, 250,000 bahagian paip yang diletakkan dalam fasa 1. Dikatakan pada masa itu sebagai yang terbesar di dunia dengan setiap satu mempunyai diameter 4 meter dan panjang 7 meter. Dihasilkan di dua kilang yang terletak di Libya. Paip itu terdiri daripada lapisan konkrit dan keluli. Bahagian-bahagian itu diletakkan dalam parit sedalam 7 meter oleh kren yang dibina khas dan ditolak ke tempatnya oleh jentolak. Kemudian, sambungan dimeterai dengan gelang O getah gergasi dan graut simen dan bahagian-bahagian parit juga diisi. Takungan terbuka yang terletak di not pengedaran seperti Ajdabiah ialah tasik buatan yang digali dari tanah dan batu serta dilapisi dengan asfalt. Kesimpulannya, pembinaan sungai buatan manusia ini sememangnya merupakan salah satu kejayaan besar dalam bidang kejuruteraan. Bayangkan dengan takungan terbesar berdiameter lebih daripada 1 km yang mampu menampung sebanyak 24 juta meter padu air. Semestinya banyak syarikat kejuruteraan dari seluruh dunia telah terlibat dan mengambil bahagian dalam pembinaan projek GMR. Dan yang pasti, projek GMR ini juga menjadi salah satu kebanggaan bagi negara Libya. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.